Orang buta diberi bersuluh. Saya berpindah ke rumah baru nak membeli alat-alat elektrik. Skrin televisyen ini cerah sekali. Mata saya tak nampak. Buat apa beli televisyen? Maaf, kita pergi tengok radio. Maaf, pekalan elektrik terputus. Awak boleh gunakan lampu suruh ini. Sementara saya memeriksa suis elektrik. Mata saya buta. Buat apa kamu bagi saya lampu suluh? Orang buta diberi bersuluh. Perbuatan yang tidak mendatangkan faedah.